Kepada korang yang tengah tengok video ni, tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies. Okay, ni pertama sekali nak oyak, abaikan segala-gala bunyi yang ada. Sebab hari ni Nini shoot awal sikit. Baru pukul 9.50. Biasanya Nini akan shoot pukul 3. Jadi awal-awal gini macam-macam lah bunyi. Macam contohnya tengok jiran kat belakang baru nak tubik. Ada bunyi-bunyi lain, abaikan dah. Okay. Macam biasa ni nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua penyumbang Super Thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai dan memang membantu kami dalam segala-galanya. Yang keduanya adalah Nini nak ucapkan terima kasih kepada semua yang menonton and dah subscribe channel ni and stay lagi datang tengok channel ni. Untuk hari ni Nini akan cerita ke satu cerita yang agak panjang tapi Nini buat jadi 2 part dah. Cerita gapo kita mari dengar lah. Seperti biasa juga Nini akan cerita dalam dialek Kelantan. So kalau payah nak faham dialek Kelantan ni, macam biasa korang boleh tekan sisi dekat atas ni ataupun dekat bawah ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Marilah terus ke cerita dah. On count of 3, 2, 1. Cerita ni dikongsi oleh seseorang yang bernama Su. Nama ni adalah bukan nama sebenar, tapi dicadangkan oleh dia sendiri. Sebenarnya dia ni adalah saing Nini. Actually, pasangan dia adalah saing Nini dekat UiTM. And then, bila dia orang dah jadi pasangan tu, dua-dua lah jadi saing Nini ke. Mana boleh saing so ke. Tak baik. Okay, cerita dia macam ni. Dia berlaku semasa dia orang ni nak nikah. Macam-macam benda jadinya. Macam biasa kalau orang nak nikah, dia orang akan tepuh macam-macam lah ke. Contohnya catering, pelamin, and baju pengantin, segala-gala persiapan tu lah. Jadi selepas settle semuanya, dia orang akan double confirm. Lepas tu buat proses-proses dia, termasuklah macam baju pengantin tu kan. Baju pengantin untuk rapat-rapat nak nikah tu dia orang kena pergi fitting. Takut gelebeh kot tiuk ko. Macam gitu dah. Lepas tu si Su ni gila dengan Afiq ke tempat dia orang punya panggil bridal kan. Dia orang pun fitting baju siap-siap. Masa tu malam lah. Yang dia orang pergi fitting ni tak ada bawa orang lain lah, dengan Su dan Afiq sahaja. Alah balik, Su nak pergi atas Afiq dekat JB masa tu. Dia pun pinjam lah kereta cousin dia. Dia orang pun pergi bawa malam lah, tengah malam masa tu tak. Sampai lah dekat highway, ada satu simpang, iaitu simpang Renggam. Masa dekat simpang Renggam tu, tiba-tiba kereta dia orang ni breakdown. Dah lah kereta tu kereta baru tau tak. Kereta macam bukan kereta second hand, bukan kereta biasa-biasa lah. Kereta okey-okey, kereta eksekutif gitu. Tiba-tiba mabuk dengan sendirinya, tak tahu pun cegah apa. And tepat dia orang mabuk kereta tu sangat-sangat sunyi masa tu. Sangat-sangat sunyi and tak ada orang lalu pun. Dan suasana dia sunyi tak sunyi, tak ada satu benda pun bunyi, termasuklah cengkerik. Tak ada bunyi, memang kedap, memang sunyi gila. Dan dia orang sangat-sangat terkejut juga Bak apa nak mampu time tu, bak apa nak mampu situ lah. Tapi tak lama, alhamdulillah, dia orang baca-baca sikit, minta doa dengan Allah ke apa. Alhamdulillah beres malam tu. Su dengan Afiq teruskan perjalanan dia.
Sampailah rumah Afiq. And then Su pun patah balik untuk balik ke rumah dia. Waktu kejadian pertama. Kejadian yang kedua, ni sedih sikit. 2 minggu sebelum raya, Su dengan family dia dihalau keluar daripada rumah. Asalnya Su ni duduk rumah arwah nenek dia. Jadi duduk ramai-ramai lah. Ada pakcik dia, ada makcik dia. Jadi satu family Su, satu family pakcik dengan makcik dia tu. 2 minggu sebelum raya, dia orang pun kena halau lah. Jadi keluarlah dia orang daripada rumah tu. Atas sebab gapo tak boleh nak oyak. Tu Su kata atas sebab personal lah. Ada masalah lah tu antara dia orang tu. Kita tak tahu tu. Tapi pastinya Su dengan family dia memang tak ada tempat nak pergi. Memang dia orang tu sangat sedih masa tu. And tak tahu nak pergi mana. Satu lagi nak oyak. Dah lah 2 minggu sebelum raya deh. By the way, dia orang punya perkahwinan, persandingan lah majlis nikah tu antara Su dengan Afiq tu adalah beberapa hari selepas raya. Bayangkanlah 2 minggu sebelum raya dan juga 2 minggu lebih sebelum dia orang nikah. Su ni tak ada tempat tinggal. Su bukan seorang dengan family dia. Sedihnya lagi adalah Su ni terpaksa cancel segala dia tempah untuk perkahwinan dia tu. Catering, pelamin, macam ni sebut tadi deh. Termasuklah baju kahwin dia tu, kerana plan asal dia adalah untuk buat majlis dekat rumah pok saudara arwah nenek dia tu, iaitu dekat Kedah tu lah. Dah tempat tu dia dihalau, dia tak ada lah tempat untuk persandingan tu. Jadi kacau habis semua, tak ada. Memang cancel semuanya. Su bersyukur sebab 3-4 hari lepas pada raya tu Alhamdulillah ibu dia jumpa lah rumah sewa. Jadi ada tempat lah untuk dia tinggal. Jadi dia orang cepat-cepat lah pindah masuk ke rumah sewa tu. Sebab Su ni nak nikah lagi. Rapat dah nak nikah. Nak oyaknya situasi masa tu dalam keadaan yang sangat tegang. Mak dia pula dirudum masalah, dihalau daripada rumah tempat tinggal. Lepas tu anak pula nak nikah. Jadi mak dia tu jadi jeng sikit. Jadi tak boleh nak mikir molek, overthinking ke apa. Tak semua orang boleh handle masalah tu dengan molek dia. Mak dia pun jadi mikir ngarut. Mak dia ayat kau dia, ayat kau Su ni lah. Su, betul ke si Afiq ni nak kahwin dengan kau? Confirm ke? Dia boleh tanya benda tu ke anak dia. Dia macam tak percaya. Jadi yalah, disebabkan kejadian dia halau tu, jadi kau hok lain tu nak jadi bunuh belaka. Yang nasib baiknya, sehari sebelum perkahwinan dia tiba-tiba si Afiq ni call. Afiq call Ila bahawasanya dia dengan family dah sampai dekat Batu Pahat. Alhamdulillah, maksudnya jadilah, insya-Allah akan jadilah dia orang ni untuk nikah. Pagi tu Su akan diakad nikah pada pukul 8.30 pagi. Jadi 7.30 pagi tu Su ready lah, siap-siap pakai mandi ke apa. Ready lah untuk pergi ke masjid tu untuk akad nikah tu. Dia siap-siap make up dah semua. And then dia tu bilik, dia tengok family dia tak ada seorang pun bersiap. Ataupun tak ada seorang pun duduk kalut-kalut macam nak pergi dekat dia nikah ni. Semua buat hal masing-masing. Ada tak mandi lagi, duduk tidur lah, duduk makan lah, macam tak siap, tak ada pakai gapo-gapo pun, tak ada pakai baju comel-comel lah, maksudnya macam tak ada gapo-gapo hari tu. Bukan kata hari ni Su pun. Jadi masa tu Su sangat-sangat sedih lah. Dia tengok family dia gitu. Ya Allah, dia kata tak ada seorang pun kau nak tolong hantar dia pergi masjid ni, tak ada seorang pun nak teman dia pergi nikah ni. Jadi dengan terpaksanya, dengan berat hatinya, dia pun pergilah masjid tu. Nasib baik masa tu fotografer dia ada dah. Fotografer tu adalah merangkap dia punya junior dekat sekolah. Dia pergilah dengan fotografer dia, naik kereta fotografer dia ke masjid. Su dengan Afiq ni, dia nak nikah masa tu PKPP, iaitu Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Betul ke tak tahu, gitulah. Tapi masa tu geng-geng dah lah boleh dah masuk ke masjid, macam-macam boleh dah. Masa tu banyak kelonggaran dah. Ya Allah, subhanallah, nak tengok kucing dekat rumah. Okey, kita sambung balik. Mana dah tadi? Musim PKPP, Masya Allah. Apa lah kucing ni? Mana lihat aku ni?
Okey. Kali lagi. Masa tu PKPP, Perintah Kawalan Pemulihan tu tak. Jadi banyak benda hok longgar, semua orang boleh masuk je dalam masjid tu. Siapa dekat masjid tu, si siapa tu Afiq ni ada dah dalam tu. Dia orang akad nikah 8.45 pagi. Tapi event tu start 8.30 pagi dah. Jadi masa dia sapa tu dalam around 7.45 gitu, 7.45 si Su ni sapa, banyak dah pengantin ramai dah lah hok sapanya. So Afiq pun mesej lah dekat WhatsApp dekat Su ni, kata Su masuklah, dia ada duduk dalam dah ni, duduk dalam masjid dah belakang dengan family dia ke apalah. Dia orang tak boleh nak akad nikah lagi masa tu. Sebab Su tak sapa lah. Orang dalam masjid tu ada ayat ke Afiq kata awak kena tunggu pasangan awak. Sepatutnya dia orang lah mula-mula akad nikahnya. Dia orang memang dapat first session lah maksudnya. Dia orang tu banyak batch hari tu, mungkin start dengan 8.45, 9.45, pukul 10 ke gitu deh. Jadi dalam satu seja tu memang banyak sebenarnya ramai pengantin yang akan dia akad nikahkan. Okey, sinilah hok cendengnya. Sinilah macam melambatkan keadaan, iaitu masa Su nak masuk ni, tiba-tiba mak guard ataupun security jaga dekat pintu masjid tu, dia tak sewi Su masuk. Bila Su nak masuk, dia ayat gini, awak tak boleh masuk lagi, belum lagi Su kata, kenapa saya tak boleh masuk? Su bagi tahulah yang pasangannya iaitu Afiq ada dah dalam masjid tu duduk tunggu dia nak akad nikah. Dan mak agak tu ayat juga, dia kata tak boleh, awak tak boleh masuk, tunggu dulu, tunggu sampai orang panggil. Jadi mak agak tu ayat gitu, suruh tunggu dulu, tunggu siapa orang dah yang nak panggil. Macam Su bingung lah, you nak panggil lagu mana ke Afiq orang masjid semua tunggu pasangan Afiq ni untuk masuk baru boleh akad nikah. Jadi Su pun ayat lagi ke mak agak, so awak teracik lah nama saya dengan pasangan saya. Tengok pukul berapa kita orang kena akad nikah. Lagi pun terus awak tengok dekat sana tu pasangan saya, tunjuklah dekat Afiq tu yang nampak dia Afiq duduk dalam masjid. Dah lah Afiq tu tak ada pasangan, faham tak? Tak ada orang lain berpasang-pasangan Mak Gak pun macam wak payah wak kerawak, ngalang-ngalah si abang ipar kepada Su ni, bakal abang ipar masa tu, tak jadi abang ipar lagi. Dia orang pun gelah kecek dengan Mak Gak tu. Kecek, ngalang-ngalah boleh masuk juga Su. Alhamdulillah, akhirnya boleh masuk. Masa Su masuk tu Su tengok dalam masjid tu, daripada awal dia duduk bal Mak Gak tu, dia tengok ada 2-3 pasal je pengantin. Rupanya bila dia masuk dalam masjid tu, ramai gila maksudnya ramai ada pengantin duduk tunggu turn. Tapi apalah Mak Gak tak sebiar masuk, nak oyaknya payahnya dia nak masuk, macam-macam jadi deh sebelumnya nikah ni. Nasib baiklah masa dia masuk tu, dia akad nikah turn nombor 4. Sepatutnya dia orang first tapi dah lambat gila nombor 4. Nasib baik nombor 4 tak pergi pukul 12 ko. Tersiap pula menunggu sampai pukul 12 tengah hari tak. Alhamdulillah. Cumanya masa di akad nikah pulaknya macam ni. First kali dia boleh sebut molek-molek nama si Su ni. Siap dengan nama dengan full name lah. Tapi ada benda yang select ke belakang tu yang menjadikan dia terpaksa untuk akad nikah sekali lagi. Kali kedua ni, peliknya si Afiq ni dia tak ingat pun nama Su ni gapo. Ya Allah, tak ingat nama bukan tak ingat nama sekerak-sekerak, ada full name dia tak ingat. Memang gawe kau nervous sangat. Tapi tak tahulah, katanya si Afiq masa tu memang dia tak ingat lah. Dia jadi blank otak dia, ataupun mungkin dia nervous sangat dia. Tapi Alhamdulillah kali ketiga beres dan sahlah pernikahan mereka. Tahu tak, sebenarnya dia orang ni nak boleh kau nikah banyak kali postpone. Boleh kata 3 kali saya postpone untuk nikah. Nak nikah siapa masuk postpone, siapa masuk nak postpone. Kenapa cendengnya bahawa sebenarnya banyak sangat halangan untuk dia orang ni nak nikah. Tapi Alhamdulillah pada hari yang tersebut sahlah si Afiq ini menjadi suami kepada si si Su ni. Aduh, aku ni belipak sirak dah nama. Tahniahlah untuk si pengantin yang lama. Lama dah dia orang nikah. Cuma dia orang bersanding tahun lepas baru.
Dia orang jemput ni, tapi sorry masa tu ada halangan juga bagi pihak ni nak pergi. Sorry deh untuk Afiq dan Su. Semoga hubungan berpanjangan, sentiasa tenang. Gue ucapin dulu, cerita tak habis lagi ni, cerita tak habis lagi ni. Bateri pun nak habis dah ni. Okey. Hok mana tak boleh makan kalau tak ada pedah. Ni suggest korang teras sambal ni. Sambal berapi. Meme baik ni. Bunyi nama pun takut dah. Gapo ada dalam ni? Sambal tumi. Ada ikan bilis, ada bawang. Jadi ni makan bulan puasa baru ni makan go ni saja je. Sahur. Makan lah dengan ayam, dengan telur goreng gitu lah. Memang jadi sepinggir nasi habis tak khabar bosku. Bagai sedap ni. Kontak nombor habis jom kita lalu. Nak bagai ni oyak dia. Kita nak 3 botol lalu oyak. Jangan ambil sebotol rugi. Okey, kita sambung lagi kan. Okey, lepas pada dia orang ni sudah akad nikah ke apa, dia pun balik nak agak pergi masjid lama-lama. Bukannya ada makanan pun sana. Dia pun si Su ni naiklah kereta dengan fotografer dia tadi. Tak kira nak tinggal fotografer dia sorry sudah nikah nak tinggal pula dia. Dia pun geraklah dulu. Masa tu Afiq ni tak ready lagi untuk bergerak ke rumah si Su ni. Dia orang duduk lilah dululah dengan family dia. Jadi tak lama lepas pada tu Afiq ni pun naiklah kereta dengan family dia. Dia orang kereta je masa tu. Dia orang bergerak menuju ke rumah si Su. Su pula kan, dia balik dulu dengan fotografer dia kan. Masa dia sapa dekat rumah, dia tengok family dia masa tu lah duduk tengah kelam kabut. Sebabnya dia orang memang tak expect lah. Dia orang tak expect bahawasanya si Su ni berjaya untuk nikah dengan si Afiq. Dia orang pun kalau ribut lah tukar baju ke apa ni. Dah pengantin lelaki nak mari rumah dah ni. Tak kira lah nak sebab dengan baju tidur lagi tu. Kaluk lah dia orang. Si Afiq pula naiklah kereta dengan family dia ni bergerak ke rumah Su. Sepatutnya dia orang ni sapa dalam 10 minit tu sapa dah rumah Su. Tak jauh pun. 10 minit sahaja perjalanan. Tapi masa dia orang ni on the way ke rumah Su, dia macam tiba-tiba si Afiq ni tak ingat jalan. Lepas tu dia bertanya lah Su, dekat lorong mana gitu gini dia. Su pun lah. Dia orang cari. Dia orang pergi cari masuk lorong yang telah dinyatakan oleh Su. Tapi tak jumpa rumah. Masuk lorong yang sama berkali-kali. Ngelah siapalah rumah Su. Nak tahu duk lama mana dia orang ni duk mutar pak tolo dekat dengan sejeh. Bayar kira daripada 10 minit. Jadi dekat dengan sejeh nak boleh kau jumpa rumah Su ni. Nasib baiklah, alhamdulillah. Siapa jugalah musuh masa tu. Keesokan harinya, ni si Su ni duduk dah dekat rumah Afiq. Su duduk kat rumah Afiq pula. Afiq ni duduk dekat rumah Su. Si family Afiq ni balik dah Kelantan. Pagi tu dia orang bangun untuk breakfast. Bangun-bangun semua dengan adalah family si Su ni. Ada abah dia, ada ibu, ada adik-adik dia. Dan juga masa tu Pakcik Su ni mari ke rumah. Pakcik Su 2 orang, makcik Su 2 orang, adik-adik Su pun ada sekali, dan juga anak saudara bukan anak saudara, jadi sepupu. Sepupunya Su ni ada anak-anak pakcik-makcik dia lah. Dia orang duduk dekat table. Lepas pada breakfast tu, si makcik ni ketengahkan sesuatu. Masa tu makcik ni dia pun tunjuk dekat ibu Su something, iaitu video. Masa dia tunjuk dekat ibu Su ni video tu, ibu Su terus tiuk tu gak. Lepas tu ibu Su pun tanyalah Su, betul kau ni? Betul kau benda ni? Su pun tengok. Su kata duk, dia tak buat benda-benda lagu tu. Siapa kau ibu Su ni tiuk masa tu? Memang keadaan sia deh. Masa tu mesti pressure gila ibu Su tu. Sebab macam-macam terjadi. Start daripada nak awal nikah kan. Siapa lah lepas nikah pun ada something happen cukup. Su pun aku ibu dia. Dok dia tak buat benda ni. Siapa tahap ibu Su dengan makcik Su ni suruh Su bersumpah bahawasanya dia memang tak buat benda ni. Ibu dengan makcik Su ni memang macam paksa lah. Macam apa panggil asak Su dengan si Afiq ni untuk ngaku kalau benda tu dia orang buat. So dengan Afiq ni memang dia orang tak ngaku lah. Dia orang tak buat pun benda lagu tu kan. So kata ke ibu dia,
Ibu tak kira tok kena Su, tak kira Su nak buat benda lagu tu. And gapo Su boleh buat masa tu, gapo Su boleh hoyak untuk family dia. Su hoyak tak apalah ibu, tak apalah makcik pakcik. Satu hari insya-Allah Allah akan tunjuk segala-galanya. Sehingga situ sahaja Part 1. Okey, nanti kita sambung Part 2. Dekat Part 2 tu Nini terangkan berlaku gapo bermain di fikiran korang. Okey, sebelum terlupa Nini nak oyak lah. Kita orang ada launching membership. Gapo kelebihan tu korang boleh check out. Tak mahal apa. Tanda sokongan korang deh. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum. See you in the next video. Assalamualaikum sekali lagi. Love you all. Bye-bye. Garisan sedia mula. Bunyi telefon lagi bunyi. Ada orang belakang ke apa. Ni pukul 9.50. Oh ya, Assalamualaikum dulu lah. Satu lagi. Seperti biasa juga, Nini akan cerita Nini tepi janggut pula dah ke tepi ni. Side burn. Alamak, berigak lah. Tapi Su bersyukur sebab 3 hari Su bersyukur sebab 3-4 hari lepas pada raya tu Mak dia Su tetap syukur Su hari tu memang ramai sangat orang nak nikah. Cuma Su tu dia okey, mata deh. Dogah pulak dah orang pasal telefon. Okey. Sorry, banyak gangguan. Pak pasal nanti Pak pasal dogah ni berkali mau lega. Penutup. Oh my god. Semut keliling. Tapi tak masuk dalam, tak ada ni. Ya tak nama. Ya tak ingat pun nama si Su ni gapo. Saya baru perasan mic saya ngadak kot lain. Astaghfirullahalazim. Agak lain. Okey. Thank you.